Kalau tengok di Indonesia hari ini Dia menerima banyak pelabur yang datang di Indonesia Sebab Indonesia ni Dia punya pertandingan presiden tiap-tiap 5 -tiap tahun uh -huh. Lepas dah habis pertandingan presiden You tak pernah dengar dekat Indonesia Ada cerita pasal politik bulletin FM info terkini dan muzik sepanjang zaman fokus pagi bersama Ali Iskandar dan Hawa Rizwana okey Ali usahawan bulletin FM dah nak mula hmm. untuk pusingan yang seterusnya ni yep. uh, peluang untuk merebut RM25,000 tunai yeah. dan juga slot iklan radio RM125,000 yeah, dan kita terus menggalakkan anda menyertai kalau ada idea bisnes yang menarik yang rasa macam boleh pergi jauh ini peluang anda untuk memenangi uh, pembiayaan dana perniagaan anda ini. okey dan kalau kita tahu sebelum ni kita dapat satu inspirasi daripada uh, strategis pemulih korporat Datuk Sri Johari Gani. Mm -hmm. Kan kali ni beliau tampil lagi untuk terus memberikan suntikan semangat kepada peserta dan uh, kita ucap selamat datang kepada Datuk Sri Johari kan sudi bersama kami. Terima Sel kasih. Ya, Assalamualaikum Datuk Sri. Waalaikumsalam Datuk Sri, um, sebelum kita kick off dengan usahawan Bulletin FM ni kan, Okey kita nak dapatkan gambaran uh, uh, climate ataupun situasi ekonomi Malaysia ni uh, lah kita berdepan dengan pandemik yang tak berkesudahan lagi kemudian dengan bencana alam berlaku bagaimana datuk sri melihat situasi ekonomi negara kita sekarang okey pertama terima kasih kerana jemput saya sekali lagi untuk hadir pada pagi ini now secara kasar dia uh, ekonomi negara kita ini masih belum pulih konteks uh, sebelum pulih ini saya lebih uh, ingin menekankan melihat kedudukan ekonomi kita ini pada tahun 2017 kemudian 2018 kita tukar kerajaan kemudian datang covid mm hmm kemudian covid ni telah melanda negara kita hampir lebih 2 tahun dah jadi situasi ini menyebabkan kedudukan ekonomi negara tidak menentu now Sebagai contohnya, kalau kita lihat uh, pada 2017, uh -huh. tahun 2017, kita punya keluaran dalam negara kasar ataupun dalam GDP kita. Kita berkembang sebagai sebuah negara sebanyak 5.8%. Kemudian pada 2018, 5.8% itu telah menurun sikit, berkembang hanya 4.8%. Uh -huh. Kemudian 2019 dia turun lagi menjadi 4.3%. Tapi pada tahun 2020 bila uh, at the peak of covid ni kita punya ekonomi menguncup negatif mm. 5.6%. Mm -hmm. Kemudian 2021 setakat 9 bulan pertama kerana statistik 3 bulan terakhir 2021 belum keluar. Tapi setakat 9 bulan pertama 2021 kita hanya 3%. Bermakna hmm. kalau kita tengok perkembangan ekonomi kita ni bermula daripada 2017 5.8% berkembang. Hmm. Kemudian dia jatuh kepada 4.8%, jatuh kepada 4.3%, masih lagi positif, tapi 2020 dia jadi 5.6% negatif. Negatif. Hmm. Lepas tu 2021 bila ekonomi buka semula akibat Covid ni, dia naik balik tapi naik dia masih di tahap 3% tak boleh cover 5.6% negatif tu. Hmm. Mana kalau dulu kita 2020 kita 5.6%. Jadi 9 bulan pertama ni baru 3%. Mana tak boleh nak cover hmm uh, 5.6% negatif. Hmm. Jadi secara keseluruhan ni kita ni memang uh, perkembangan ekonomi kita menurun. Hmm. Jadi bila menurun sudah tentu dia memberi kesan dalam sektor-sektor ekonomi dan perniagaan dalam negara. Hmm. Ha, itu okay. saya saya khususlah. Seterusnya, Datuk Sri, mereka yang tahu mereka terjejas disebabkan oleh bencana satu, disebabkan oleh pandemik COVID-19 satu dan rasa macam okay, perlu ubah arah perniagaan mereka ataupun pekerjaan mereka. Tapi tak nak ambil masa terlalu lama dan tak nak telan kos terlalu tinggi. Jadi macam mana tu Datuk Sri? Okey, ni soal perniagaan ini. Dia sebenarnya yang hanya mengerti soal perniagaan dia adalah orang tersebut. Dia kadang-kadang peniaga -kadang ni only kita saja yang tahu. Kadang-kadang kita bawa lah konsultan mana pun. Dia ni cuma boleh nasihat saja. Tetapi at the end of the day, kita lah yang menilai diri kita. Yeah. Right? Jadi dalam perniagaan ini dia punya pokok pangkal ialah kita mesti mempunyai kita punya knowledge kepada bisnes tu sangat tinggi. Kita understand kita punya market pasaran kita. Kita understand kita punya supplier punya masalah. Kita mesti understand customer kita siapa dan kita mesti understand kedudukan kewangan kita macam mana. Hmm. Kalau kita tidak mengetahui ini dan kita terus berniaga kerana kita merasakan bahawa kita terpaksa berniaga dan itu bukan merupakan salah satu daripada strategi yang baik. Kalaulah kita tahu apabila kita nak berniaga ni memang tak ada jualan Tapi kita terus produce kita punya produk Bermakna hmm. duit yang perlu kita simpan dulu Untuk sebagai kita punya reserve Tapi kita pakai just kerana nak produce produk yang kita tahu bahawa Produk ni tak ada orang nak beli hmm. Waktu ini Waktu keadaan uh, COVID atau uh, uh, pandemik ini Maka kita continue buat Kerana kita nak mengisi masa lapang kita Jadi kita berniaga Ada orang berniaga kerana nak mengisi masa lapang bila saya tengok benda ni Kalau nak memulihkan balik ekonomi ni Kita mesti ada political stability yeah. Kalau kita tidak ada political stability Negara ini bukan adalah negara yang menjadi keutamaan untuk pelabur datang Faham mm -hmm. you know tak? Mm. Saya bagi contoh lah Kalau tengok di Indonesia hari ini, Dia menerima banyak pelabur yang datang di Indonesia sebab Indonesia ni dia punya pertandingan presiden tak tak lima tahun. Uh -huh. Lepas dah habis pertandingan presiden, you tak pernah dengar dekat Indonesia orang cerita pasal politik. Until selepas lima tahun kemudian uh -huh. baru dicita pasal re-election of the president uh -huh. in Indonesia. Dan lepas tu Jokowi dipilih semula habis. Uh -huh. Dia continue lagi lima tahun. In between between the dalam masa lima tahun ni tak ada orang cerita pasal politik dia orang cerita buat membangunkan negara mm. membangunkan ekonomi menjaga kesejahteraan rakyat mm. 2022 ni kita dah harungi uh, yalah, sebelum ni pelbagai kan bencana alam covid dan sekarang ni politik dan kita dengar tentang PRU 15 yang akan menjelang jadi tiga faktor ni perlu diuruskan dengan sebaik-baiknya sebagai pemain politik dan juga pemain uh, ekonomi apa yang boleh datuk harapkan outlook untuk tahun 2022. Saya ingat macam inilah. Kita rakyat Malaysia kena berfikir dan undi. Mm -hmm. Bukan undi berfikir. Very important. Mm. Because kita yang decide. Pemimpin mana yang kita boleh trust? Pemimpin mana yang ada track record Pemimpin mana yang kita rasa dia betul-betul menghayati nama jiwa rakyat? Hmm. Kalau kita ikut emosi, maka kita akan lahirkan pemimpin yang beremosi. Hmm. Kalau kita bersentimen, kita akan lahirkan pemimpin yang bersentimen. Kalau kita tidak jujur kepada diri kita dalam soal kita memilih pemimpin, maka kita akan lahirkan pemimpin yang tidak jujur. Kalau kita tidak kita ill-informed, Kalau kita merupakan pengundi yang tidak mempunyai maklumat, mm -hmm. dan kita memilih, dan kita akan lahirkan pemimpin yang tidak mempunyai maklumat. Very basic. Mm. So akhirnya kita boleh cakap mana-mana pemimpin ni bagus, ni tak bagus tak. Bagus. Kita sebagai pengundi must decide this mm -hmm. once and for all. That this country mesti kita pulihkan balik. Political stability dah. Mm -hmm. Okey jadi menjelang dengan uh, usahawan Platinum AFM yang akan berlangsung tak lama lagi ni uh, kita nak dengarkan harapan jangkaan Datuk Sri kepada bakal-bakal peserta da dan nasihat dan nasihat yeah. mm -hmm, kepada uh, peserta. Pertama saya memang uh, apa ni berminat dengan mana-mana uh, anak-anak uh, muda yang yang pada awal-awal kerjaya -awal dia diminat untuk menjadi usahawan saya cuma nak pesan apabila kita nak masuk terjun dalam bidang usahawan ini kita kena tanamkan dalam pemikiran kita bahawa untuk mendapat sesuatu pengalaman itu it's not going to be cheap tidak murah dia adalah expensive jadi bila kita berdepan dengan sebarang kegagalan kita kena anggap itu adalah sebagai daripada proses pembelajaran untuk kentalkan kita sebagai usahawan. Dan jangan sekali-sekali kita bila kita nak jadi usahawan, bila kita mula-mula kita buat meniaga, kita terus untung, kita syok, lepas tu bila kita berdepan kegagalan, kita jam, lepas tu kita dah fed up, kita give up, tak boleh.